Satu, dua, tiga. Oh, terpusing-pusing benda ni. Boleh tekan. Allah, Tadi kaki dia tercabut. Ini badan dia pula tercabut. La ilaha illallah. Hai, assalamualaikum. Saya Akil Zulkifli. Untuk video kita kali ni, Akil ada beli mainan terpom-pom-pom. Wow, kita ada mainan yang terbaru. So, ini ialah mainan. Nama dia Gyro Force. So kita nak main dengan siapa? Kejap eh. Akil sebenarnya nak buat video. Lepas tu tiba-tiba kita nampak. Korang nak tengok? Allah, janganlah gerak. Okay, Akil nak zoom. Korang akan nampak itu ada cicak. Ekor dia dah putus. Alah, dia dah masuk pula. Dia menyorok lah. Aduh. So cicak tu, dia... Sekejap, Akil nak buka, tak payahlah. Cicak tu ekor dia dah putus. Lepas tu ekor dia baru nak tumbuh baru. Sambung pula. Okey, jadi kita nak buat video dengan siapa? Korang rasa dengan siapa? Mana budak kecil tu? Assalamualaikum. Satu, dua, tiga. Tarapapapapam. Hai Aish, baby Aish. So kita akan buat video dengan awak. Kita main mainan ni nak? Ha? Apa ada mainan? Tengen-tengen-tengen-tengen-tengen-tengen-tengen-tengen. Awak nak? Ha. So mainan ni kita boleh main sama-sama. Okey? Boleh? Ons tak ons? Ons tak ons? Ha. Okey tak? Itu kamera. Ha. Awak rasa okey tak? Kita akan main benda ni. Lepas tu kita tengok dia berpusing-pusing dengan cantik. Okey? Ini. Ni. Okey? Dia tak tahu cakap lagi. Kalau korang dah tahu, baby Aish sekarang dia dah boleh berdiri sekejap. Ha, dia boleh jalan dua tapak. Ha. Jangan turun. No. Jangan turun dulu. Okey, so kita dirikan dia. Diri. Okey. Satu. Dia pandai diri tau. Satu, dua, tiga. Jalan. Jalan. Jangan merangkak. Jalan, awak ada kaki. Dah pakai kasut. Dia kalau nampak kamera. Oh, nampak kasut. Okey, kita kena alihkan kasut. Okey. So, jalan. Satu. Dua. Ambil. Tiga. Ambil. Nak kena ambil dia pula. Okey, kejap. Akil kena letak dulu kamera dekat sini. Kita letak kat sini dulu. Lepas tu kita pergi ambil dia. Ambil sini. Okey. Alright. Sekejap. Tunggu sat. Tada! Kita ada mainan. Akil nak main ni dengan dia. Inilah mainan dia. Ya, ada comelnya dia ni. Okay, so ini ialah mainan yang kita nak main sama-sama. Yang ini aku tak pastilah mainan untuk orang dewasa ke, untuk kanak-kanak ke. Tapi kita main beli je. Kat sini tulis dia ada tiga sebenarnya. Dia ada tiga sekawan. Yang aku beli ialah yang warna kuning. Awak suka warna kuning tak? Suka tak? Suka, saya suka sangat. Okay. Weh, penat je berlari. Akil berlari lepas tu. Dokong dia lagi, rasa penat ya. Lepas tu kita mainan ni, dia boleh spin. Boleh berputar-putar, okay? Kita perlukan bantuan Abang Syah. Abang Syahnya menghilang. Macam mana Akil nak buat video ni? Dahlah Akil kena jaga dia. Kan? Awak bukan boleh berdiri je lama-lama. Kena dokong. Abang Syah mana? Ah, Abang Syah tidur. Okey, tak apa. Kita minta bantuan Kak Noor lah. Dia nak minum susu ke? Tak apa. Kita bagi dia minum susu dulu. Kadang dia bising ke nak susu lepas ni? Okey, kita main-main. Kita main-mainan dulu, okey? So, Abang Syah, bangun tidur kejap. Akhir dah buat video macam mana dah kalau kena pegang baby ni? Okey, Kak Noor tolong pegang lah. Abang Syah mengantuk sebab dia tak tidur. Kita orang baru balik event, baru balik meniaga. Nah, Kak Noor tolong pegang kejap. Kita nak buka dulu mainan ni, nak bagi tunjuk dekat korang. So, kita buka dulu, bismillah. Pom-pom-pom. Kita nak tengok reaksi baby Aish main kejap lagi. Oh, dia macam Beyblade lah. Oh, yo. Akhir rasa dia macam Beyblade. Kita boleh buat main. Dia ada tutorial dia nak main dia. Okay, so kita keluarkan dulu. Oh, dia sebiji macam Beyblade lah. Akhir rasa kita boleh pusing-pusing macam Beyblade kejap lagi. Lepas tu inilah patung dia. Dia pakai bateri ke tak? Akhir pun tak tahu. Oh, ya Allah. Kaki dia putus. La ilaha illallah. Huh. Akhir rasa boleh sambung. Jangan risau. Ini kaki dia. Terletak dulu kaki dia.
So ini dia punya kotak je, tak payah pakai. Alright, jadi sekarang ni kita ambil ni, kita pasang dulu kaki dia. Hey, awak buat apa kat belakang tu? Hai. Kita nak kena pasang ni dulu. Okey. Kita pasang dulu kaki dia. Wow. Oh ya. Kita tak boleh eh. Aku tak tahu macam mana nak pasang kaki dia. Tapi kita main try je, pasang je eh. Kita try je. Ha, rasanya okey. Satu kaki, dua kaki. Okey, ada dua kaki. Lepas tu tekan. Kat belakang ni boleh macam tekan. Boleh tekan. Allah, Tadi kaki dia tercabut. Ini badan dia pula tercabut. La ilaha illallah. Badan dia tercabut pula. Oh, dalam badan dia ada macam ni. Oh, macam ada roda je. Aku rasa roda. Oh, tengok. Roda dia boleh bergerak ke macam mana? Aku tak faham. Benda ni nak main macam mana ni? Oh, dia boleh main staking-staking, pusing-pusing. Detachable, movable arm, forward-forward, itu ini. Oh, aku rasa yang boleh main dia punya badan dia ni. Macam ni. Tapi macam mana nak main ni? Eh? Okay, kita pasang balik. Okay, kalau pasang macam ni, lepas tu kita ada kita punya yang Beyblade ni. Kita nak masukkan kat belah mana ni? Oh, dia punya tangan boleh gerak-gerak. Okay, sini Aish. Aish. Sini. Okay, okay. Kita tunjuk. Kak Anu lah. Kenapa Kak Anu dah nak main ni? Nah, cuba pegang. Teng. Okay, kita tengok apa yang awak nak buat dengan mainan ni. So, kalau dapat mainan, apa yang awak perlu lakukan, Aish? Masuk dalam mulut. Makan. Sayang patung, sayang patung. Sayang. Sayang. Macam pelik. Apa benda ni sebenarnya? Macam mana nak main benda ni? Ha? Saya tak tahu nak main ni. Tapi saya rasa macam best kan? Okey, sini. Bagi saya balik. Okey, so aku rasa kita kena masukkan ni dekat dalam ini, tepi dia. Okey, so kita masuk. Eh, salah masuk ke macam mana? Wih, macam mana nak masukkan dia? Dia ada dua lubang. Satu lubang sini, satu lubang dekat sini. Okey, kita masukkan. Ya Allah, macam mana ni nak masuk? Oh, boleh. Okey, okey, dah boleh masuk. Okey, lepas tu kita tarik. Dia terus berpusing ke macam mana eh? Aku tak tahu. Ya Allah, tolong saya. Macam mana kita nak main benda Allah ni? Okey, kita tengok dia punya tutorial cara bermain. Aku rasa ada cara main dia. Okey, so launch mode. Oh, kaki kena buka. Oh, dia main dia macam ni. Alah, korang pun tak nampak. Dia main dia macam yang bulat-bulat, main badan dia je. Lepas tu pusing. So, kita kena buka kaki dia dulu. Kaki dia tak boleh pakai. Sebab kita nak pusingkan dekat bawah ni, macam ni. Haa, yang ni dia akan berpusing sekejap lagi. Okay, so kita cabut dia punya badan. Okay, macam ni. Lepas tu, kepala dia dekat sini lah. Okay, lepas tu kita masukkan dalam ni. Janganlah tersalah. Janganlah tersalah masuk je. Okay. Okay, dia macam ni. So, dia akan... Okay, so dia berpusing macam itu saja. Macam mana kita nak main ni? Ya Allah, awak dah duduk dah kepenatan dah ya? Nak buat video dengan Abang Akil. Okay, awak teruskanlah minum susu je. Mari kita tengok sama-sama ya. Abang Akil pun tak tahu mainan dia macam mana sebenarnya. Kita rasa salah masuk lah. Okay, sini. Sini. Okay, okay. Ke garisan. Sedia. Mula. Oh, dia macam tu lah. Oh, dia bergerak macam tu je. Dia main gerak-gerak macam tu je. Okay, so Aki dah tahu dah. Saya dah tahu. Dia main dia macam tu je. Tapi yang tak bestnya, badan dia tak boleh tu. Badan dia buat hiasan je. Aduh, sedih betul. Okay, so abang buat eh. Sekali, satu, dua, tiga. Terpusing. Dia pergi ke awak. Tangkap. Alamak. Benda tu main macam tu je. Dia macam pelik. Okay, kita tengok. Apa awak nak buat dengan mainan? Jangan makan eh. Awak tak boleh makan. Hey.
Ui, ui dia marah. Awak nak try tak? Awak nak try tak lagi sekali? Okey, lagi sekali, lagi sekali. Okey, lagi sekali. Abang letak dalam ni macam ni. Okey. Okey, macam ni. Satu, dua. Ha! Ha! Oh, aku rasa dia kena lagi sekali, lagi sekali, lagi sekali, lagi sekali. Awak tak boleh tangkap eh. Jangan tangkap eh. Tunggu benda tu main pusing-pusing, okey? Lepas tu awak boleh main kejar-kejar. Satu, dua, tiga. Oh, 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 terpusing-pusing benda ni. Huh. Benda tu dia lari. Dia macam Lady Bird, macam kumbang pula berlari sana sini. Eh, awak jangan berlari. Lah, benda tu main macam ni je. So, dia punya kepala ni hanya buat main-main sahaja, ya. Yeah? Okey. So, macam tak best pun. Tak best sangat pun, biasa je. So, bila kita dah pasang kepala dia, kita tak boleh pasang macam ni. Okey. Macam tu je lah main dia. Dia tak berapa best sangat lah. Tapi bendanya pun murah je. Tak adalah mahal sangat. Jadi okey lah. Okey. Ni badan dia macam ni pakai. Lepas tu kita pakaikan balik dia punya kaki. Okey. Cantum-cantum-cantum. Boleh buat baby main. Macam tu je. Oh. Okey, so kesimpulannya mainan dia biasa-biasa je. Jadi awak rasa mainan best ke susu lagi best? Susu lagi sedap. Nak Una juga, Una. Okey, so nanti awak boleh main, okey? Rasanya macam Abang Akil je yang main. Okey dah. Oh. Oh, dia suka. Oh, dia pelik ada mata. Kalau awak tertekan, badan dia boleh putus tau. Sini, Abang tekan. Ha. Putus. Ha, putus. Ayuk. Ha. Ayuk terbelah dua. Alamak, terbelah dua. Ha, macam mana? Nak pegang. Oh. Ha. Kalau dah Allah. Ya Allah, dah dah. Dah dah. Kotor lah awak main kat luar ni. Habislah kena mandi kejap lagi. Kena mandi. Ya, awak kejap lagi kena mandi dah. Mandi. Eh, kalau alang-alang nak mandi, kita buat video main air nak. Eh, tak boleh makan. Okeylah, dah dah cukup. Jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Cuba jalan sekejap, apa nak tengok. Satu, dua, dia nak ambil tiga. Tu. Oh, dia nak ambil mainan. Okey, pegang. Sekali, pegang. Pegang lagi sebelah. Berdiri, berdiri. Berdiri, berdiri. Berdiri. Okey, satu, dua. Okey, angkat dulu. Angkat dulu mainan. Eh, jangan makan. Eh, jangan makan. Hai, tak boleh makan. Hai. Wih, takut. Tak ada, tak ada. Okey, kita tak marah. Jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Macam biasa, jangan lupa untuk like video ni, subscribe, turn on notification, ting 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 ting. And kita jumpa dalam video akan datang. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye. Cakap bye-bye. Bye-bye. Jangan makan. Eh, dah sedu dah. Eh, dah sedu. Ha. Dah dah. Bye-bye. Dah kena mandi, dia kena mandi.